tuk guru ni. Oh, bosamol. Bosamol lah. Oh. Nasi, sambil ada upel. Lepas upel. Hello. Nice to meet you. Video ni. Oh, bahang noh, tasik bahang. Video. Nama ke dia? Cai. Tasik ke apa bahang? Tasik. Nama Pak Mak eh. Oh, sama dia. Oh, ni ada ambil video kamu tak? Ha. Ada game song. Kau ditinggu. Cai Allah. Cepatlah gaib tu. Oh, ni hati dah ni. Oh.